Thì khó như David Asif. hay sao xin Asif. gái mata mata pu Đó, nasty nè. Asif. Asif. Ôi dồi. Asif. Kita peminat Li. Asif lah. Ya, minat. Ha, tengok drama Asif. Drama spontan. Tengok mereka. Tengok mereka. Siapa Saya ni? tengok. Tak saya Saya tengok. tengok. Oh. Mugelap ni. Sokong, sokong mumi. Sokong mumi. Sokong mumi. Oh. Si, si. Tapi kau. Tapi kau. Si. Sila ada drama baru. Oh, Asyik. Asyik ada mana tu? Tanya selalu ni. Eh, ni tak nak kita. Puk, lain selalu ni puk. Eh, lain. Allah lah. Si. Gemah musik. Gemah musik. Eh, asal lain lambat ni. Cukup musik. Puh, lain lambat puh. Eh, lain slow ni. Asyik buat apa, Zip? Tak syuting? Lain slow tu, Zip. Lain slow ni, puh. Puh, eh, lain aku dekat. Takkan ni, beres. Si. Si. Ha, beres. Puh. Beres dah, Zip. Beres. Ha? Asyik dah makan dah. Makan dah. Makan dah. Makan apa? Egi. Makan. Egi. Oh, makan Maggi. Anik pun tak tahu boleh jawab. Tak makan Maggi. Asyik artis kan sekarang? Artis lah. Artis Soho. Artis Soho. Oh, artis lah. Oh. Artis Soho, yo ya. Oh, artis Soho. Asyik aja Syafiq kan? P-S-S-P-P. Syafiq, ya je. Reaktor nama Syafiq. Apa salah ejen nama ejen tu? Ejen tu tu lah, babe. Ejen nama Syafiq Sai. Ejen lah. S-A-M-A-T-E-T-E-M Syafiq Kam. Tem. Syafiq Tem. Apa Syafiq Tem? Apa Syafiq Tem tu? Asyik. Kenapa tak tidur lagi, si? Itu tadi, Kak. Dia pandang gejo. Ni mu tanya soalan boleh jawab. Asal tak hidup lagi ni? Ha? Bang tak hidup lagi? Asyik tak suka kau. Tak ngantuk lagi. Tak ngantuk lagi lah. Tak ngantuk lagi. Asyik malu kau si? Tak malu. Tak malu. Mi mana mi? Mi mana mi? Cukup mi. Bagi mi lah. Tapi angin mi ni. Eh, Margo Syami kali. Margo Syami. Margo Syami. Eh. Eh, Margo Syami kali Aziz. Eh? Margo Syami kali. Hai, kali eh. Apa ni? Apa lah ni? Nanti kita tengok drama-drama baru Asyik eh. Bila Asyik? Eh, nampak hari tu Asyik pergi photoshoot. Photoshoot Asyik, photoshoot hari tu. Bila nak bakal Asyik? Tapi kan. Oh, bila nak bakal Asyik? Asyik jemput berlakon lah. Bila? Bila Asyik nak? Bila apa pun tak. Asyik yang jenama pun salah. Salah. Bila nak berlakon. Takut lah nak berlakon Asyik. Bukan Syafiq Kam. Takut tergelak. Syafiq Kam dia panggil. Syafiq Kam. Siapa kau? Syafiq Kam. Aku Syafiq Kam. Ya betul. Penat Zip bawa balik syuting Zip. Penat ni. Balik syuting ya. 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 Syafiq Kam, kenapa? Dia tanya drama apa tu Syafiq. Drama apa? Movie. Tak tahu ada movie dah. Movie dah. Tahu tak movie tak apa? Kita tengok kat wayar tu. Apa? Tajuk apa? Drama. Tajuk pusaka. Pusaka Asyik. Sebut pusaka. Sebut Asyik pusaka. Eh. Pusaka. Pusaka weh. Eja pusaka. Ah, takut tak? Eman dia dengar pusaka.
Aduh, Asyik tu, Asyik lewat ni. Lubeh. Asyik jangan berhenti berlakon eh. Jangan berhenti berlakon. Tak berhenti berlakon. Ayat, nancakam. Tapi kan hati tak berlakon luar. Boleh. Asyik jangan berhenti berlakon. Okey. Ejah sekali lagi Syafiq Khai. Ejah sekali lagi Syafiq Khai. Mati etan sapi kam. Apa sapi kam? Dah habis makan dah. Nak tidur masih. Wajar kau panggil pi eh. Tanya sapi kai dah makan ke? Sapi kam dah makan lah. Dah makan lah Zik. Ya. Makan apa? Makan spaghetti. Kata Syafiqam. Nanti bolak dalam kali. Bye. Dadah Zik. Assalamualaikum Zik. Waalaikumsalam Safiqah. Waalaikumsalam. Okay, baik. Bye. Aduh, letih lah aku dengan Ali. Ali tu aduh, tu bi Ali lah. Si. Ya. Dia mau bijuk ni deh. Syafiqah ikut tu. Syafiqah. Tak apalah sih. Oh. Bereh. Kejap esok pulak. Esok, esok. Ejah Syafiqah kan lagi. Mati etan Syafiqah. Okay, bolehlah. Bye semua. Kisah ada kisah ni. Okay, nanti pergi sana. Bye. Jumpa lagi.